الحمد لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وحيث أهل الإيمان وعلى حمد وجه الله وعلى حمد وجه رسوله لا يقبلوا بالأمين وعلى المتقين والكلام الأمر. Kemudian kita sambung berbangsa-bangsa di dunia dalam sesuatu perkara. Maksudnya kami bukan menjadi kita Allah hanya aturan yang terima Rasul. Kita kami benar-benar beriman kepada Allah dengan akhirat. Yang demikian adalah hari-hari kita dan dari rukun yang kesudahan. Tidak dimaafkan rahmat Allah sekalian. Marilah kita meningkatkan rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangan. Mudah-mudahan ketakwaan yang dibina pada hari ini mampu untuk membentuk semangat juang yang tinggi demi mempertahankan nasib yang berlaku ke atas saudara-saudara kita yang dicintai. Memang pada hari ini akan dibentuk pertengahan kali mempertahankan kesucian bumi berberkah. Sejak mana dirahmati Allah sekalian? Bumi Palestin adalah sebuah wilayah yang dipenuhi dengan keberkatan. Allah telah memilih tanah ini sebagai tempat kelahiran ramai nabi dan rasul yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat manusia. Perkataannya itu telah disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan jelas dalam Al-Quran ketika berlaku peristiwa Isra dan Mi'raj. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperjalankan dari Makkah Mukarramah ke Baitul Maqdis, Allah Subhanahu Wa Taala telah melimpahkan keberkatannya di bumi tersebut dan di sekitar kawasan. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Al-Isra ayat pertama yang dibacakan pada awal khutbah tadi bermakna, Maha Suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya Nabi Muhammad pada satu malam dari Masjidil Haram di Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang telah kami berkati sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebahagian daripada tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran. Sesungguhnya dialah yang maha mendengar dan maha melihat. Masyarakat muslimin rahimahullah, kebebasan dan keamanan adalah merupakan impian setiap manusia. Pastinya setiap manusia akan merasa terancam apabila kebebasannya diganggu. Hal ini menjadi lebih parah apabila ada yang terpaksa keluar dari tanah air dan tersinggung. Begitulah keadaan yang dilalui oleh saudara-saudara kita di bumi Palestin. Sejak lebih 80 tahun yang lalu, penjajah Israel telah mengambil alih tanah penduduk Palestin sedikit-sedikit. Semakin hari semakin ramai rakyat Palestin yang diusir dari bumi mereka sendiri. Kehidupan mereka dizalimi dan ditindas. Adik
keluarga mereka telah dibunuh dengan kejam. Saudara perempuan mereka ditolak dan diperlakukan sesuka hati. Ribuan anak-anak kecil telah menjadi yatim piatu dan mereka terpaksa hidup bersendirian tanpa perlindungan dan kasih sayang. Kesemua itu mereka telah lalui dengan tabah sehingga jadi lagi air mata yang mampu menciptakan kesedihan. Mereka umpama kelompok orang-orang beriman yang pernah diuji oleh Allah SWT dengan kezaliman oleh setengah manusia yang lemah. Allah SWT telah berfirman dalam surah Al-Hajj ayat 45, yaitu orang yang telah diusir dari kampung halaman mereka tanpa alasan yang benar. Mereka diusir semata-mata kerana mereka berkata Tuhan kami adalah Allah, dan sekiranya Allah tidak mendorong setengah manusia menentang keganasan kerajaan yang lain. Saya runtuhlah tempat pertapaan dan gereja-gereja Nasrani, rumah-rumah ibadat orang Yahudi dan masjid-masjid orang Islam yang di dalamnya banyak disebut nama Allah. Dan sesungguhnya Allah pasti menolong orang yang menolong agama Islam. Sesungguhnya Allah benar-benar maha kuat dan maha perkasa. Saudara-saudara kaum muslimin dan dirahmati Allah sekalian, ketika Khalifah Islam Sayyidina Umar bin Khattab memimpin negeri Islam menguasai Baitul Maqdis dan Baitul Rum, beliau telah memberikan jaminan keamanan kepada orang-orang Yahudi dan Nasrani. Orang-orang Yahudi dan Nasrani dibenarkan tinggal di bumi Palestin dengan aman, sehingga balasan kepada cukai jizyah yang mereka bayar. Sebagai balasan kepada cukai jizyah yang mereka bayar. Selama beratus tahun orang Islam, Yahudi dan Nasrani dapat hidup dengan aman damai di Palestin, dan hak mereka dijaga sepanjang berada di bawah pemerintahan Allah. Begitulah gambaran ajaran Islam yang ditunjukkan oleh seorang khalifah ketika menaklukkan sebuah wilayah. Akan tetapi perkara tersebut tidak berlaku lagi pada hari ini. Penjajah Israel telah memperlakukan rakyat Palestin seperti haiwan yang tidak ternilai sama sekali. Mereka mengkhianati agama mereka dan lupa dengan nilai kemanusiaan yang diajar dalam agama mereka Islam ini. Sejak peruntuhan kerajaan wilayah Utsmaniyah, Daulah Utsmaniyah pada tahun 1924 lagi, asal bumi Palestin sejak dirampas dan mereka hidup seperti menumpang di rumah sendiri. Keadaan Islam di bumi Palestin terus ditekan hari demi hari. Lebih-lebih lagi apabila seruan terhadap peperangan telah dilakukan baru-baru ini. Dunia mereka menjadi semakin gelap dan kita tidak berbuat apa-apa apabila melihat penjajah Israel membunuh dan mengusir rakyat Palestin keluar dari bumi mereka sendiri. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, pastinya impian rakyat Palestin adalah untuk mempertahankan kedaulatan negara mereka. Mereka tangguh ke depan dengan mati syahid demi mempertahankan kesucian tanah air mereka dan Masjidil Aqsa daripada hijau. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Umamah radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dan berkata, akan senjata wujud dari kalangan umatku, sekumpulan yang berusaha menegakkan kebenaran dan tegak menghadapinya. Tidak ada yang dapat melemahkan perjuangan mereka walaupun disinggirkan dan berhadapan dengan kesusahan. Melainkan semua itu hanyalah pujian. Mereka akan tetap kekal demikian sehinggalah datang ketentuan Allah. Para sahabat bertanya, di mana mereka itu wahai Rasulullah? Baginda menjawab, mereka berada di Baitul Maqdis dan kawasan sekitar. Hadis riwayat Imam Ahmad. Wahai kaum muslimin sekalian, bangkitlah dan sadarlah bahawa kita semua bertanggungjawab untuk membela
dan mempertahankan Masjidil Aqsa dan bumi Palestin daripada rampasan oleh negara haram Islam. Kita akan ditanya oleh Allah nanti, apakah yang engkau telah lakukan terhadap saudara-saudaramu di bumi Palestin, dan adakah kamu telah melakukan usaha mungkin untuk membela saudara-saudara kamu di sana? Masyarakat muslimin rahimahullah, sudah tentu kemampuan kita untuk mempertahankan bumi Palestin sangat besar. Namun kita semua mampu memberi sesuatu di atas kekuatan yang kita. Kita wajib bangun dan bangkit menyatakan pendirian kita terhadap kekejaman yang berlaku ke atas rakyat Palestin dan melapang doa dengan bersungguh-sungguh kepada Allah SWT. Dan mereka sentiasa diberi perlindungan, keselamatan dan kemenangan dalam menghadapi musuh-musuh. Kita juga boleh membantu saudara kita yang berada di Palestin dengan menyalurkan sumbangan keuangan kepada mereka melalui pihak berwajib dan tujuan yang diakui sah untuk menjalankan tugas tanpa dimaksud. Selain daripada itu, hendaklah diri kita daripada menunggu mana-mana perniagaan yang berbantu dalam menguatkan ekonomi negara haram Islam. Inilah kecil-kecil jihad yang mampu untuk kita lakukan sebagai saudara yang beriman. Hakikatnya, penduduk Palestin berhak menikmati kebebasan dan kemerdekaan di tanah air mereka sendiri. Hidup dalam negara terbuka bukanlah sesuatu yang indah dan menyenangkan. Maka wahai saudara-saudara sekalian, demi mempertahankan bumi Palestin, marilah kita bersama-sama bermunajat kepada Allah SWT agar Allah menyelamatkan saudara bumi Palestin, agar Allah menyelamatkan seluruh bumi Palestin dan membebaskan Masjidil Aqsa daripada zaman penjajah Islam. Ada kita berdoa semoga Allah membinakan benda-benda dari kalangan penjajah Islam dan menempatkan mereka pada kedudukan yang paling rendah di sisi mana. Hanya kepada Allah itulah sebagai tempat memohon. Masyarakat muslimin rahimahullah, sebagai kesimpulan bagi mengakhiri khutbah kita pada hari ini, mimbar menyebut kepada semua jemaah yang hadir agar kita sama-sama melihat kembali kepada diri kita dengan penuh insaf. Nikmat keamanan yang telah dikurniakan oleh Allah SWT di dalam kehidupan kita pada hari ini adalah sebesar-besar nikmat yang harus kita syukur. Lahirkanlah kesyukuran kita itu dengan melakukan ketaatan kepada perintah Allah SWT dan menjauhi larangan yang boleh mengundang kepada azab kita di dunia dan akhirat. Selain daripada itu, mimbar dia menunjuk kepada kaum muslimin sekalian dan maksud pemimpin masyarakat supaya kita bangkit menyatakan pendirian dan kebersamaan kita terhadap penduduk dan rakyat Palestin yang bermati-matian mempertahankan dan membebaskan negara mereka dari kezaliman negara Islam. Mereka berhak untuk mendapatkan kebebasan di tanah air mereka sendiri. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha menepati akan janji-janjinya, di mana Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Muhammad ayat 7 dan 8, Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum walladzina kafaru fata'sal lahum wa adalla a'malahum. Wahai orang yang beriman, jika kamu menolong agama Allah, nescaya Dia akan menolongmu dan meneguhkan pendirian kamu. Dan sebaliknya orang kafir, maka celakalah mereka dan Allah akan mensia-siakan segala amalan mereka. Barakallahu wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat
والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا ويا موت المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا مرافق الطائبين وفقنا لقراءتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنبا من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإكراما لمن اتخذ به وصفه. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حتى خرج عين من الأرض وعين من القبر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. وحي الله من الأبواب الدينية إلى صفات بعيد sementara akhirnya kita banyak kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan dan menyenangkan diri dari kesusahan dunia. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 26, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, berselawat kamu kepadanya serta ucapkan salam serta dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan para sahabat yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhu. Seterusnya kepada para saudara yang Sayyidina bin Abbas radhiyallahu anhu, dipilih bagi Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, mukhlif bagi Sayyidina Fatimah radhiyallahu anha, istri sebagai Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lain radhiyallahu anhum. Dari sembilan keluarga sahabat-sahabat itu sahabat radhiyallahu anhum dan yang mengikuti mereka di masjid hingga di zaman ini. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunilah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat yang ada di masjid Al-Aqsa ini. Ya Allah, berdasarkan akidah kami berdasarkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Al-Asy'ariyah dan Al-Ma'arifiyah. Ya Allah, berdasarkan hari ini jauh dan sangat apa yang terjadi kami. Melihat kesemuanya dan keluarga kami yang Islam keseluruhan dan para keluarga dan wabah dan penyakit dan manfaat kesusahan dan ya Allah, berikan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad menegakkan ini jalan seperti pembayar zakat, wakaf dan sumbangan. Ya Allah, berikan taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada seluruh keluarga Islam dan rakyat ini. Hati kepada amal hati dari syariat Al-Karim dan Al-Qur'an. Mengamalkan sunnah sekalian dan diberikan bagi diri dan sedangkan mudah-mudahan kami. Kebajikan dan diberikan di Al-Qur'an dan diberi dan berdoa. Dan tuliskan dan Ibrahim dan doa dan cikuan syakir dan bersalam untuk dalam dunia para kita dengan ayat ini. Allahumma a'inna Islam wal muslimin واحفظ التوكل والمبتدع والسيئات والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم بارك هموم المسلمين واغفر عن المدين واحسن الخلاق والمسلمين واجعل هذا البلد امنا مطمئنا واغفر وسائر بلاد المسلمين. امين يا رب العالمين. اللهم ادخلنا وذرياتنا ورسولنا وارض عن الجنه مع الابرار يا عزيز يا رب العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أذكروا الله العظيم لكم